saya mencadangkan dia wujudkan perniagaan dia ni di dalam internet, di mana dia create Facebook yang menyebut tentang madu yang dia tawarkan, buat dalam bahasa Malaysia, buat dalam bahasa Inggeris. Dia juga perlukan sama ada blog ataupun website supaya orang boleh jumpa dia. Dan dia boleh sebut dalam tu, saya pengeksport, mencari siapa yang nak import di negara mana. Itu salah satu cara. Yang kedua yang dia kena belajar nanti ialah pergi MITI, Malaysian International Trade Industry, untuk faham tentang exporting procedure. Tapi itu kedua, bagi saya dapatkan pelanggan dulu baru kita cerita. Jadi cara yang senang adalah gunakan blog dan buat dalam bahasa Inggeris dan selalu post. Dan ada cara ketiga ialah gunakan Facebook campaign atau targeted campaign, negara mana yang dia nak masuk, dan fokus kat negara tu punya campaign melalui Facebook. Itu semua benda-benda yang dia boleh buat dengan mudah kalau dia tahu. Jadi saya mencadangkan dia kena ambil tahulah. Sebab meniaga ni bukan setakat kena tahu produk kita. Kita tahu produk kita saja tak cukup. Kita kena tahu macam mana nak pasarkan produk kita. Sebab tu perlukan ilmu. Rugi sebenarnya, tak ada ilmu dengan ada ilmu. Beza sangat. Ramai orang yang ada, yang tak ada ilmu, pendapatan dia terhad 3,000, 5,000 sebulan. Bila ada ilmu, boleh jadi 30,000, 50,000 sebulan atau lebih, sebab ilmu. Alright. So itu jawapan saya untuk soalan 25.